Hai, saya Cegu LKY cikgu Li. Aku nya, yeah, yeah apa? <laughs> kita sampai topik terakhir dalam bab ini 1.6 Pengkaratan. Topik ini senang dan penting, Senanglah, senang lah, senang sedikit. Okay, jadi karat. Semua orang tahu kan apa itu karat. Okay, jadi sebelum ni kita terangkan sedikit. Apakah maksud kaki san logam? Kaki san logam ialah tina balas redox di mana? logam dioksidakan secara spontan apabila atom logam itu membebaskan elektron untuk membentuk ion logam itu adalah uh, kakisan logam jadi pengka pengkaratan adalah salah satu contoh kakisan logam ha jadi hanya besi saja kita boleh guna perkataan uh, pengkaratan uh, yang lain kita logam lain contohnya uh, zink magnesium kita guna kakisan logam lah. okey kita fokus topik kita hari ini iaitu pengkaratan besi Pengkaratan besi ialah kakisan logam yang berlaku apabila besi tertedak kepada oksigen dan air dan mengalami tindak balas redox dan besi itu telah menjadi ion uh, ionnya iaitu ion uh, Fe2+. Okey. Jadi di sini ada uh, kita kata mekanisme pengkaratan besi. Murid-murid kena tahu. Pertama, Uh, besi akan pekarat apabila ada oksigen dengan air itu kena tahu okey kita tengok bagaimanakah uh, apa pengkaratan besi berlaku okey jadi step 1 di anode, jadi tengah-tengah ni adalah anode ataupun terminal negatif uh, Fe akan menjadi Fe2+ 2e dia akan dioksidakan melepaskan elektron ah di sini saya terangkan Forum ataupun besi akan melepaskan elektron dan mengalami penoksidan membentuk ion Fe2+, Ferum 2. Okey. Lepas itu, elektron, langkah 2, elektron akan mengalir dari anode ke ketod tepi di sini, di tepi ya. Tepi adalah ketod. Tepi hujung ini adalah ketod. Okey. Jadi, apa yang berlaku di ketod? Oksigen ada di ketod. Air ada. Dan elektron telah dipindah dari anode ke ketod. Dengan Gabungan antara tiga ini, oksigen, air dengan elektron, dia menghasilkan ion hidroksida. Jadi sekali lagi, persamaan setengah ini adalah yang kita pernah hafal iaitu empat orang hantu, dua buang air, seorang buang gas, empat. Yang itulah ha, kita guna balik di sini. Jadi penerangan, oksigen yang larut dalam air akan menerima elektron melalui penurunan dan membentuk ion apa? OH negatif adalah ion hidroksida. Ah, akhirnya, ada Fe2+, ada OH negatif, ada positif, ada negatif. Buat apa? Kawin. <laughs> okay, jadi akhirnya, Fe2+, akan bertindak balas dengan ion hidroksida. Membentuk ferum 2 hidroksida. Inilah bersamaan ion dia. Fe2+ campur dengan OH- negatif menjadi a uh, ferum 2 hidroksida. Okey. Dan akhirnya yang kelima ferum 2 hidroksida akan teroksida oleh oksigen kepada ferum 3 oksida terhidrat. Itu sebenarnya adalah karat. Okey. Baik, ada satu uh, simulasi murid-murid. Jom kita tengok bersama-sama. Okey, baik. Inilah uh, pengkaratan besi. Ingat, ini besi. Nanti ya. Uh. Uh, Tengah-tengah anod Di tepi sini ada oksigen dan air. Oksigen yang lalu dalam air. Okey, tepi ini adalah katod. Okey, jom kita tengok simulasi dia. Okey, anod Fe menjadi Fe2+. Melepaskan elektron. Elektron mengalir ke katod. Hmm oksigen air, elektron menghasilkan ion hidroksida, kawin. Hmm, lepas itu jadi karat. Boleh? Ada lima langkah. Ada lagi video. Ah, ulang sekali lagi. Step one. Step two, elektron bergerak. Step three, ion hidroksida terhasil. Ah. Step 4, kawin Fe2+, kawin dengan OH negatif. Step five, karat terhasil. Nice. Okay, bagus. Hmm. Ah, nota boleh dapat di blog saya. Ini blog saya, Kimia OKY. Okay, Why? blog spot. Eh, uh, add lah. Oh, dot plus sport tu kan. Eh, uh, add ke dot? Ah, tak apalah. <laughs> hmm. okay. Ah. Uh. Nak tengok sekali lagi? Ah, uh, boleh lah. Tengah a Angka 1. Dua elektron mengalir ke ketot. Tiga. Empat orang hantu terhasil. <laughs> kawin positif, kawin dengan ion negatif. Akhirnya galak terhasil. Okey, baik. Cukuplah. Okey. Uh, kehadiran elektrolit sebab, seperti contohnya uh, Mungkin tempat itu banyak asid ataupun garam. Uh, jadi di dalam bilik persediaan uh, bahan, uh, di dalam mak mau kan ada satu bilik persediaan. Uh, kalau kita letak asid lah kita nampak dia senang uh, cepat berkarat. Okey, apa sebab kerana mempercepatkan pemindahan elektron dari anod ke katod. Jadi pengkaratan dipercepatkan. Okey, ini adalah uh, ringkasan untuk uh, mekanisme pengkaratan, pertama murid kena sebut air dan oksigen hadiu, Fe dioksidakan kepada Fe2+, kemudian oksigen diturunkan kepada ion OH negatif, okay, akhirnya berkahwin Fe2+, kahwin dengan OH negatif, dan akhir sekali yang ini akan uh, teroksidakan akhirnya menjadikan karat. Okey, ini ringkasan dia. Hmm. Okey, seterusnya. Oh, nice. Nah. Okey, ini nota. Dan ada satu eksperimen yang sangat seronok di, boleh dibuat di sekolah. Ini murid saya yang buat lah. Okay, boleh rujuk video lain lah. Ini cikgu tak tunjuk di sini ya lah, bagaimana pelaksanaan eksperimen ini. Cuma konsep dia adalah apabila besi bersentuhan dengan logam yang lebih elektropositif, pengkaratan besi akan dihalang. Okay, contoh iaitu ini besi kan? Ini adalah siri ke elektro, siri elektrokimia Okay. Jadi, uh, logam yang lebih elektropositif ataupun lebih atas daripada Fe, contohnya magnesium, aluminium dengan zinc. Uh, logam ini dapat melindungi besi daripada berkarat. Manakala apabila besi bersentuhan dengan logam yang kurang elektropositif, pengkaratan besi akan dipercepatkan. Contoh, kalau besi bersama dengan uh, uh, sternum, prumbum, kruprum uh, argentum jadi besi akan lebih cepat berkarat. Jadi kita ingat macam ni. Kalau Fe bersama dengan abang dia, yang atas itu anggap dia abang lah. Ah, uh, besi dilindungi. Ah, uh, macam itulah. Okey. Ada satu eksperimen di Makmau. Ah, uh, kita nampak tak ada biru, ada warna merah jambu. Ah, uh, jadi senang saja. Okey, kita kena tengok ah, uh, warna eksperimen. Ah, uh, kalau kita nampak biru ini masuk ini konsep ini sangat penting ah. Huh? Kalau biru, kerana kita telah masuk bahan kimia lah. Ha, kalau warna biru, ini menunjukkan paku besi sudah berkarat. Ha, kalau merah jambu, tak ada biru, maksudnya paku besi itu telah dilindungi dan tidak berkarat. Ha, konsep ini sangat penting. Okey, tak apa. Nanti kamu buat eksperimen di sekolah, <coughs> kamu akan lebih jelas dalam bahagian ini. Jadi, kita bincang Uh, saya ada sediakan gambar lah dengan dua soalan. Okey, jadi contoh lah. Kita tengok soalan ini. Ah, lupa eksperimen ini ni sangat penting lah. Pernah keluar dua kali, sudah dua kali dalam SPM. Untuk huraikan eksperimen ini. Very simple eksperimen. Eh? Very simple eksperimen. Okey. Okey, di sini ada contoh dua eksperimen. <coughs> Okey. Jadi inilah eksperimen dia. Paku besi dililit dengan logam Q. Paku besi dililit dengan logam A. Okey, kita tengok yang atas dulu. Okey, kita masukkan agar-agar. Bukan air, ini agar-agar. Dan kita dalam agar-agar, kita campur larutan phenolphthalein dengan larutan kalium hexacyanoferat 3. Okey, kenapa kita nak letak phenolphthalein? Adalah untuk mengesan ion hidroksida. Kalau ada ion hidroksida, OH negatif, dia akan menunjukkan merah jambu. Manakala larutan kalium heksasianoferat 3 adalah untuk mengesan Fe2+. Kalau um, uh, ion Fe2+, ada, dia akan menunjukkan warna biru. Okay. So, macam inilah idea dia. Jadi, konsep di sini senang saja. Kalau ada biru, dia berkarat. Ha, uh, boleh ingat? Ingatlah konsep ini. Kalau warna biru dia berkarat. Okey, kita tengok uh, situasi pertama. Logam Q. Okey, paku besi lilit dengan logam Q. Inilah permahatian dia. Okey, tanya sendiri. Ada biru ke tak ada? Jawapannya, tak ada biru. Merah jambu, tak apa, Penting kita nak tengok ada biru ke tidak. Okey, untuk case pertama ini, tiada biru. Jadi, kalau tiada biru, ini merah jambu lah. Okey, permahatian dia warna merah jambu terbentuk. Okey, tak ada biru. Maksudnya, dia paku besi tidak berkarat. Ha. Jadi siapakah Q? Ha, ini penting. Jadi Q adalah abang-abang dia yang melindungi dia daripada berkarat. Jadi siapa abang dia? Ha, jadi mula-mula kena hafal lah. Abang dia ada tiga mungkin kemungkinan adalah logam Q iaitu magnesium, aluminium dan uh, zinc. Okey, ini tiga. Okey, dan terangkan sikit kerana Q adalah abang dia bukan tak ada maka kerana Q adalah lebih elektropositif daripada besi. Itu sebabnya besi tidak berkarat kerana dilindungi oleh Q. Okey. Jadi logam Q mengalami penoksidan. Okey. Jadi a uh, Ion hidroksida hadiu. Kenapa ion hidroksida hadiu? Kerana oksigen ada, air ada, uh, terima empat elektron, daripada uh, Q jadi telah menghasilkan ion hidroksida. Jadi uh, merah jambu ini disebabkan oleh uh, kehadiran ion hidroksida OH negatif. Okey, tapi tak apa. Yang penting biru sebenarnya. Okey, kita tengok situasi kedua. Kalau kita gunakan logam A, ha, uh, dia ha, uh, macam ni lah pemerhatian dia. Okey, ada biru. Ha, uh, jadi ingat, kalau biru menunjukkan Paku besi berkarat. Okey, warna biru terbentuk. Okey, A adalah logam yang di bawah daripada uh, Fe. Jadi contohnya kuprum, plumbum, sternum, uh, argentum mungkin juga. Okey, jadi A ialah mungkin logam kuprum, plumbum ataupun sternum. Kenapa? Kerana A ini kurang elektropositif daripada besi. Maka besi sendiri akan mengalami penoksidaan dan pekarat. Akhirnya membentuk ion Fe2+. Jadi Fe uh, telah menjadi Fe2+, plus 2E. Jadi kehadiran ion Fe2+, ini menunjukkan warna biru. Okay? Dan di dikesan oleh larutan kalium heksasianot ferat 3. Uh, larutan ini adalah untuk mengesahkan kehadiran ion Fe2+. Kalau ada Fe2+, dia akan uh, menunjukkan warna biru. Okey, jadi eksperimen ini sangat penting dan konsep dia sangat-sangat penting iaitu kalau ada biru paku besi telah berkarat. Jadi dia bersama dengan adik dia. Siapa adik dia yang di bawah dia lah. Contoh cuprum plumbum sternum. Ah, ha, logam ini menyebabkan besi berkarat. Okey. Jadi uh, yang ini bahagian ini sangat penting. Selalu keluar dalam soalan esei, soalan struktur, soalan objektif macam-macam lah. Dia akan keluar. Ah, ha? sangat senang saja. Kesimpulannya adalah di atas lah. Seperti saya tulis, kalau besi, paku besi bersama dengan abang dia, ha, logam ini dapat melindungi besi daripada berkarat. Tak ada biru. Ah ha, ini macam ni, tak ada biru. Ah, ha, tapi kalau Fe bersama dengan adik dia, dia akan berkarat. Akan menunjukkan warna biru dalam eksperimen ini. So, aku uh, belum habis lah ini. Okay, dan uh, last dia ada satu cara untuk mencegah pengkaratan. Dan buku teks dia, gambar dia agak cantik. Uh, okay, ini ringkasan dia lah. Ringkasan dia, jom kita tengok buku teks punya. Nah, ini buku teks sangat cantik. Okay. Uh, A, penggunaan, permukaan, pelindungan. Okay, jadi kita lindung, kita... Uh, menghalang besi daripada kena air ataupun oksigen. Maka dia, uh, kalau tak ada air dengan oksigen, jadi besi itu tak mudah berkarat. Okey, contohnya cat. Uh, biasalah, grease, kita sapu grease, minyak, lapisan plastik, cat pada pagar. Uh, contohnya, uh, minyak ataupun grease pada enjin kereta, lapiskan uh, plastik pada dawai pagar. Uh, ini ini contohnya, dawai pagar disalut dengan plastik. Jadi, dia tak kena air. Uh, maka dia tidak berkarat. Okey, ataupun menggunakan logam lain, contohnya bergavanian iaitu uh, sado. Okey, besi disado dengan zinc yang nipis. Jadi zinc ini akan membentuk lapisan zinc oksida yang kuat dan melindungi besi. Okey, ataupun sado dengan timah. Hmm, okey. Contohnya tin makanan yang disado dengan timah. Ha, jadi dia tak mudah berkarat tapi bila dia kemet contohnya dia aa, jadi air mungkin masuk oksigen mungkin masuk jadi tin itu akan berkarat okey ataupun penyadolan dengan kromium okey contohnya digunakan untuk ini lah. pumba kereta basikal ataupun barang-barang hiasan okey oh ini ya kemet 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 okey jadi b adalah contohnya aa, perlindungan oleh aa, aa, logam koban okey maksudnya logam koban ini maksudnya Uh, korban lah, dia korbankan uh, besi itu akan dilin disambung oleh logam yang lebih elektropositif abang dia, ingat tak? Uh, contohnya magnesium dengan zinc Okey sebagai contoh uh, besi disambung pada logam yang lebih elektropositif maka logam yang lebih elektropositif akan terkakis ataupun dioksidakan maka pen karatan besi dapat dicegah Okey, jadi logam yang lebih elektropositif itu menjadikan logam yang korban lah. Sk uh, sacrifice, dia korban sendiri. Uh, jangan bunuh besi adik saya, bunuh saya. <laughs> Biar saya yang mengalami penoksidan, kakisan. Huh? okey, jadi logam korban ini perlu diganti dari masa ke semasa lah. Okey, jadi contohnya ini, ini pipe besi, jadi di sini dia ada magnesium sebagai logam korban. Contohnya, ini kabau. Di tepi sini ada bongkar jeng yang lebih elektropositif daripada besi. Dia dapat melindungi besi. Okey, yang ini adalah tiang keluli dan dia ada blok magnesium. Okey, untuk melindungi tiang keluli ini daripada pekarat. Okey. aku sekali, ada satu lagi. Adalah pengaloyan. Iaitu, jadikan besi itu kepada alloy. Jadi, besi senang berkarat. Maka... Uh, besi akan dialoi dengan karbon, uh, kromium dan nikel. Dia akan membentuk keluli nikarat. Ah, uh, keluli nikarat uh, stainless steel. Uh, kalau biar kita biasa lah, uh, stainless steel ataupun steel lah. Okay, jadi dia uh, membentuk satu lapisan pelindungan oksida. Okay, dan dan juga dia lebih cantik. Uh, mahal lah, tapi mahal lah. Okay, jadi dia melindungi besi daripada air Okay, so stainless steel ni agak mahal. Dia selalu diguna dalam uh, alatan perbedahan dengan perkakas tapo. Okay. Okay, jadi ini adalah ringkasan daripada saya. Uh, ada tiga cara. Uh, pertama, penggunaan permukaan pelindungan cat, grease, lapisan plastik, penggavon Gavanian iaitu sadu oleh zinc, sadu oleh timah ataupun chromium dan pelindungan oleh logam carbon, eh, korban, eh, sekejap. Okay, perlindungan oleh salah, salah ah. eja, ah, korban, korban, korban saya. <laughs> Maksudnya dia ah, disambung dengan logam yang lebih elektropositif, logam korban. Korban, okay. Tolong betulkan dalam nota kamu. Okay, peng, ah, aloyan, jadikan dia aloy lah. Contohnya, stainless ah, steel, nak keluli, nikarat. Okay, jadi itu sahaja uh, untuk pengkaratan besi, uh, eksperimen ada eksperimen uh, sangat penting subtopik yang terakhir ini dan untuk saya rasa dia tak susah lah. Jadi harap murid-murid uh, boleh uh, menguasai melalui topik ini, melalui video ini. Okay, so jangan lupa minta cikgu kamu buat eksperimen ini. Sangat seronok, eksperimen yang sangat cantik. Uh, okay, itu sahaja. Sekian dan terima kasih. Bye.